Hai, Assalamualaikum. Selamat datang ke channel YouTube kami. Kami dapat banyak soalan-soalan tentang kucing di Facebook dan di Instagram. Kadang-kadang ada yang dapat jawab cepat, ada yang tidak dapat jawab. Tapi kami ni bukan otai kucing juga. Kami jawab mengikut pengalaman kami lah menjaga kucing selama beberapa tahun ni. Dan semua jawapan kami tu kami harap tiada yang menjadikan itu sebagai pegangan lah, apa orang bilang. Sebab kami pun tidak juga terlalu pandai kan, just sharing knowledge lah apa yang kami tahu. So hari ini sebagai video pertama kami untuk buat sesi Q&A, question and answer. Ada 5 soalan yang saya sudah ambil dari Facebook dan Instagram. Untuk soalan yang pertama, are you ready? Sebenarnya Hairil dia malu mau buat video, tapi saya paksa je. Okay, soalan yang pertama. Hai sis, saya berminat dengan bangka Maine Coon. Ada kucing yang available kah untuk dijual? Tak ada. Sebab kami bukan kedai kucing. Kami cuma membela kucing sahaja. Jangan kata Maine Coon, semua breed, semua jenis baka pun kami tak jual. Maine Coon tu cuma kami punya haiwan peliharaan je lah. House pet. Kami cuma ada sepasang Maine Coon, jantan dan betina, si Elidan dan Merlian, and not for breed. Tapi kami bolehlah cadangkan kepada sesiapa yang berminat untuk memiliki kucing Maine Coon. Boleh pergi lawat Facebook beberapa orang breeder. Antaranya breeder kami lah, Lai Howe Chuan. Dia ada page category dia Winter Night category. Itu memang breeder kami lah. Lepas tu kawan-kawan kami yang lain pun ada breeder Maine Coon, Alia Natasha Sun, Kapitan Maine Coon. Ramai sebenarnya breeder Maine Coon di Malaysia ni. Yang kami kenal di Semenanjung ni ramai jugalah, tapi yang di Sabah tu Abang ada tahu kah di mana mau dapat Maine Coon di Sabah? Sebab rasanya sebab yang bertanya ni rasanya orang Sabah. Di Sabah tu kalau ada sesiapa yang tahu, bolehlah share siapa kan. Saya pun dah tahu siapa Maine Coon breeder di Sabah. Afza Karmizi, Abzai, ramai sebenarnya breeder Maine Coon. Tapi kalau yang di Sabah, sorry, kami dah tahu lagi siapa. Soalan yang kedua. Hello sis, mau tanya bah, kenapa bulu kucing gugur ya? Ada cara kah macam mana rawat bulu gugur? Ini soalan yang biasa orang tanya dengan kami. Kami pun ada kucing yang bulu gugur. Saya ringkaskan dalam 3 atau 4 sebab je lah. Yang pertama, sebab pemakanan. Pemakanan yang tidak sihat boleh menyebabkan bulu yang gugur. Contoh pemakanan tak sihat tu, kalau kandungan makanan kucing itu terlalu banyak garam ataupun kurang protein, hanya banyak tepung saja, macam ikan goreng pun tak sesuai, tak digalakkan. Bukan tak boleh bagi, boleh je, cuma jangan jadikan makanan ruji kucing tu lah. Air, kurang minum air pun ia juga. Itu sikit kalau dari segi makanan. Yang kedua, kesihatan. Kucing kalau sakit memang akan gugur. Demam ke, cirit yang teruk ke, kalau sakit kronik lagi nampak lah, bulu dia akan gugur. Yang ketiga, sebab on heat ataupun mengawan. Bila kucing dia datang tempoh yang dia rasa nak mengawan, nak mencari pasangan,
dia akan gugur bulu. Dia gugur bulu tu juga bukan sebab dia nak mengawan. Sebab bila dia nak mengawan dan dia tidak dapat mengawan, maka ia akan mempengaruhi dia punya emosi. Bila emosi dia tak stabil, dia tak seronok, bulu akan gugur. Emosi kucing juga salah satu faktor menjadikan kucing tu sihat. Kucing kalau dia murung, memang akan gugurlah bulu dia. Okey, saya baru ingat Kateri Afza Karmizi Afza itu nama dia Zika Free Kateri. Boleh search lah di Facebook. Ini antara breeder Maine Coon yang terkenal lah di Malaysia. Salam, saya search di FB pasal kucing sakit saraf. Terjumpa FB sis, kucing saya tiba-tiba teleng kepala. Sakit saraf ke macam tu? Sakit dia tu saraf atau tak, kami tak boleh jawab. Sebab doktor vet sahaja yang ada kepakaran untuk sahkan itu sakit saraf atau tidak. Cuma kebiasaannya kalau kita tengok kucing yang ada masalah saraf, memang kepala dia akan macam gitu sikit. Selain daripada dia tak boleh stand lah, dia tak boleh berdiri, kepala dia pun akan macam teleng lah sikit. Tapi itulah, tak boleh cakap juga sebab saraf. Mungkin dia jatuh ke, dia punya ada crack ke apa, kita tak tahu. Tapi teleng kepala tu simptom yang biasa terkait dengan sakit saraf lah. Macam kucing kami Simba tu pun memang kepala dia teleng sekarang. Dia start sakit saraf tu, mula sudah kepala dia teleng-teleng. Tapi untuk menjawab pertanyaan ni, kami tak boleh simply jawab ya sakit saraf, tidak boleh. Hanya doktor saja yang boleh diagnos sakit haiwan. Seterusnya, Assalamualaikum sis. Waalaikumsalam. Maaf ganggu. Kucing saya baru-baru ni stroke. Bawa ke vet dan doktor cakap FIP dry. Kemarin dia tiba-tiba tak boleh berjalan. Apa patut saya buat? Bawa pergi ke klinik veteriner. Itu je. Yang paling betul dan terbaik lah. Jangan dulu kita pergi ke kaedah ataupun alternatif yang lain, macam yang rebus daun ni bagi minum tu lah. Jangan. Sebab kita pun tak ada kepakaran pun benda tu. Sebab FIP ni dia setakat ni tak ada ubat. Jadi kalau kata petua tu boleh bagi baik virus, dari segi kedoktoran vet belum lagi terbukti lah. Sekali dia dah terkena penyakit FIP, tak lamalah hidup dia. Biasanya seminggu mati. Kalau paling lama pun ada pengalaman yang diceritakan oleh doktor yang kami biasa jumpa, dalam 9 bulan macam tu. Itu pun kalau dia FIP basah, yang wet. Sebab yang wet ni kita tahu, kita nampak antara tanda-tanda dia, perut dia buncit, penuh dengan air. Tapi kalau FIP dry ni lebih bahaya sebab tak nampak simptom dia. Tapi sebenarnya dalam badan dia dah penuh dengan virus. Salah satunya tanda kalau FIP dry ni, dia itulah yang teleng kepala tu kan, yang sakit saraf. Sebab FIP biasanya memang akan serang saraf. Selalunya dia akan serang saraf. Bila serang saraf, darah kan, kita punya sekelit darah tu kan naik ke otak, turun kan. Kalau tak bernasib baik, darah yang ada bawa virus tu masuk ke otak, kemudian diserang ke otak pula, boleh jadi sawan pula. Boleh jadi sawan. Setakat ni pengalaman kami handle kucing FIP ni cuma sekadar boleh bagi dia kurang sakit sahaja. Cure memang tak ada. Memang tak ada rawatan yang boleh bagi baik. Cuma doktor akan bagi ubat, bagi dia kurang sakit, dan doktor akan nasihatkan bagi dia selesa lah. Bagi dia selesa, jaga setakat mana yang dia mampu untuk survive.
Tapi biasanya kalau sakit saraf tu kan, dia bukan sebab virus FIP juga. Dia ada Ya. virus lain juga. Ah, Macam Simba dia bukan FIP, tapi dia serangan sejenis dia serangan kuman juga yang menyebabkan saraf dia diserang. saraf kadang-kadang dia daripada parasit pun dia juga. Parasit yang duduk dalam lipas, duduk dekat kutu. Kalau kucing tu makan lipas tu, dan kebetulan lipas tu pula dalam badan dia ada parasit tu, yang tu yang boleh terkena serangan saraf. Ataupun kutu yang gigit kucing tu, dan kebetulan kutu tu pula ada bawa parasit tu, tu pun boleh buat terkena serangan saraf. Macam kacak, dia kena sawan tu sebab kuman kuning tu sudah naik pergi atas otak dia. Tapi dia bukan sakit saraf kan? Sakit saraf? Tak, dia bukan saraf. Jadi banyak sebenarnya faktor penyakit kucing tu. Dan biasanya adalah serangan daripada kuman ataupun virus lah. Jadi menjawabkah pertanyaan tu? Apa patut saya buat? You should go to vet. Kami walaupun sudah lama bela kucing, kami tetap juga kalau kucing sakit tetap bawa pergi vet. Memang vet dulu yang kami akan tuju sebelum buat apa-apa support care, support life yang lain. Sis, ada berapa ekor kucing? Boleh share tak cara penjagaan? Ada berapa ekor kucing? Banyak. Tak kurang 20 lah. Tak kurang 20. Kalau daripada dulu tu mesti Kalau campur dari dulu lagi banyak lah. Tapi sebab kucing kami ni ada banyak yang adopt orang. datang dan pergi. Selalunya saya lah yang kalau jalan pergi pasar ke atau pergi mana-mana, jumpa kucing yang sakit ke atau macam dia nampak dia kitten yang sebatang kara atau memang tiada mama cat situ, saya memang selalu mau bawa balik dan dia selalu marah. Bukan marah, dia pun cakap banyak sudah kucing kan. Tapi saya kesian. Habis kalau kita nak ambil dengan keadaan dia macam ni, kecil, selalu bergaduh lah. Tapi lastly dia juga yang dia sayang lah juga kucing tu. Walaupun dia marah. Okay. Tadi apa? Berapa banyak dan cara? Ya, cara penjagaan. Ni masing-masing lah kan. Sebab yelah tak, kita nak jaga kucing ni pun bukannya dengan Elio juga kan. Ada kos dia lah. Apa yang paling penting sekali, kita jaga makan lah. Pastikan bagi makanan yang sihat. Tak perlu terlalu mahal, tapi juga jangan juga terlalu murah dan tidak berkualiti. Sederhana pun dah okey. Paling penting apa? Jangan bagi kibbles yang berwarna-warni tu, yang banyak warna ataupun banyak garam. Kalau yang macam mana mau tahu kibble banyak garam? Yang banyak di supermarket. Rasa sendiri. Saya pernah rasa memang dia macam biskut. Masin? Ada sikit lah. Maknanya ada garam. Dia bukan apa, garam tu untuk bagi dia tahan lama betul kan? Sebab kibble yang terbaik adalah kibble yang protein dia tinggi. Protein dia tinggi. Cara pembuatan tu konten dia yang lain kan. Okay, boleh share apa kibble yang terbaik yang pernah kita guna? Okay, ini yang kami pernah pakai lah. Bukannya kalau kami cakap ni ini yang paling bagus, tak juga. Based on our experience. Yang kami pernah pakai pula. Yang kami gunakan, yang kami bagi kucing kami makan. Yang pertama, daripada atas lah. Daripada atas ni ke yang mahal. Apa tu? Origin. Origin ni setakat ni yang kami tak tahu lah kalau ada yang lagi mahal. Ini yang paling mahal lah. Ada lagi mahal? Ada lagi mahal? Ini ada. Tapi ini yang termahal yang kami pernah ada. Okay, 1 kilo harga dia berapa? Almost
RM50. Sekilo. Beli beras pun beli beras pun 10 kilo pun baru 20 lebih. Okay, lepas tu? Origin tu memang sangat bagus. Bau dia pun bau wangi ikan yang segar. Ini bukan iklan berbayar Ini bukan iklan berbayar. Cuba kita tahu apa yang kami pernah gunakan. Selain yang kedua tab apa? Taste apa tadi? apa? Test of the white. Test of the white. Betul. Ataupun kadang orang sebut singkatan dia TOTW. Ada sebut TOTW. Test of the Wild. Ikutlah sebut macam mana pun. Kami pakai yang rusa punya. Yang ada gambar rusa tu. Apa? Rocky Mountain Feeling. Rocky Mountain Feeling. Satu lagi tu salmon. Yang seterusnya Akana. Tak tahu sebut macam mana. Ada orang sebut Acana, sebut Akana. Ejaan ni ACANA. Sini sikit. Acana. Yang keempat, yang ni sangat familiar lah kan. Paling famous lah kalau dalam pasaran makanan kucing, produk kucing, yang ni paling famous lah. Apa tu? Apa dia? Royal Canin. Royal Canin. Tapi kami lama sudah tak guna Royal Canin. Waktu kami mula-mula jaga kucing je, masa Tania tu, our first cat, Tania tu memang fully Royal Canin dia makan. Reflex pun okey. Sekarang ni guna Reflex. Black Hawk pun. Nature Protection. Nature Protection. Blackwood. Black Hawk ke apa sebut ni? Ada ke Black Hawk? Ada Black Hawk. Black Hawk. Blackwood pun Black ada. Hawk. Blackwood. Okey. Apa lagi? Banyak lagi sampai lupa. Kami memang banyak juga beli jenama kibble, tapi kami memang pastikan kibble tu memang berkualiti lah. Kalau orang tanya, adakah pernah beli kibble yang murah dan maksudnya tak mahal lah, tapi ada. Dia still kualiti dia still bagus. Masih okey. Ada. Apa? Green. Ada yang murah, green. Green okey lah, boleh lah. Yang paling pentingnya, apapun kibble yang kamu bagi minum air banyak. Walaupun bagi makan origin, tetap minum air banyak ya. Itu adalah pesanan paling penting. Sebab kita tak mau bila kita cakap bagi tahu kibble-kibble yang okey, bila dia beli tetap juga batu karang. Sebab rupanya tak bagi air yang banyak dengan kucing. Kucing perlu air yang banyak. Cuma bila bagi kibble yang okey tu, maksudnya mengurangkan potensi dapat penyakit macam batu karang atau buah pinggang. Mengurangkan sikitlah potensi, tapi still kena minum air yang banyak. Macam kita jugalah, kan? Cara penjagaan kita itu setakat yang kami boleh share lah, cara penjagaan kami. Okey, mungkin setakat itu saja video kami untuk kali pertama ni. Jangan lupa subscribe dan juga tekan butang loceng. Bye. Bye.